Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok, bertemu kita lagi dalam pendidikan Islam tahun 2 Dalam bab akidah Kali ini kita akan berbicara berdasarkan muka surat 62 63 62 dan 63 Ok, iaitu berkisar tentang tajuk Al-Ahadu dan juga as-samadu. Okey. Kenapa kita belajar akidah? Kita belajar akidah untuk kita tingkatkan lagi kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti yang kita sebutkan dalam pembelajaran tentang sifat Allah tempoh hari. Pentingnya bab akidah ini adalah untuk kita tahu kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita kenal baru kita percaya. Bila kita percaya barulah datang rasa cinta cinta itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti yang saya sebutkan tempoh hari berkenaan dengan kereta. Kalau kita tak tahu sifat kereta, kalau kita tak tahu macam mana keadaan kereta itu, macam mana kita nak percaya bahawa kereta itu ada? Begitulah juga dalam pembelajaran akidah ini. Baik al-ahadu dan juga as-samadu. Baik kita tengok. Perkara pertama yang kita perlu tahu dalam Mengetahui sesuatu perkara itu ialah mengetahui akan pengertiannya. Jadi tidak dapat tidak untuk kita tahu apa maksud al-ahadu dan juga as-samadu. Baik untuk al-ahadu berdasarkan muka surat 62 buku teks pendidikan Islam tahun 2, al-ahadu -Al -Al bererti apa? Allah Maha Esa. Isa macam mana? iaitu Allah itu tunggal dan tiada yang berhak disembah melainkan Allah maksudnya apabila kita sebut tentang Al-Ahadu maksudnya kita kena percaya bahawa Allah SWT itu bersifat tunggal tiada Tuhan melainkan Allah ha, sebab itu dalam perkara pertama sebagai orang Islam dalam rukun Islam, rukun yang pertama ialah syahadah iaitu mengakui bahawanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan hanya sesanya dialah yang layak disembah. Tiada Tuhan melainkan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Baik. Al-Ahadu apa hukumnya? Hukumnya ialah kita wajib percaya dengan ha, Allah ini bersifat dengan sifat esa iaitu Allah ini adalah tunggal tiada tuhan melainkan Allah apa buktinya dalam surah ha dalam surah al-ikhlas Allah menyebutkan kul Allahu ahad katakanlah wahai Muhammad Allah itu maha esa Oh, maksudnya Allah bagi tahu suruh Nabi Muhammad sebut bahawa Allah itu Maha Esa bagi tahu kepada seluruh umat manusia ini bahawa Allah itu Maha Esa tiada tuhan melainkan Allah seperti yang kita belajar dalam sifat hari itu kenapa perlunya Allah itu Esa itu adalah menunjukkan bahawa bukti dia adalah berkuasa penuh Bukti dia adalah Tuhan. Kalau ada yang lain berkuasa, ada yang lain lagi mengaku bahawa dia Tuhan, sudah pasti kita tak akan kita tak tahu mana satu Tuhan yang power, mana satu Tuhan yang hebat. Sudah pasti kita kita boleh kata oh Tuhan ni lemah, Tuhan ni lemah. Tetapi bila Tuhan itu tunggal, maka tidak ada kelemahan pada dia kerana dia adalah berkuasa atas segala-galanya. Ha, berbeza dengan kita manusia, manusia makhluk ini bersifat lemah. Kita ada batasan dalam kekuasaan kita. Walaupun kita kata hanya aku adalah seorang ha, raja dalam negeri ini, walaupun engkau adalah seorang raja dalam negeri itu, tetapi negeri lain ada raja yang lain. Maksudnya engkau hanya berkuasa dalam negeri tersebut, tetapi dalam negeri yang lain engkau tidak boleh menjadi seorang yang berkuasa. Ha, begitulah sifat makhluk tetapi berbeza dengan Allah sebab itu Allah katakan qul huwallahu ahad Allah mengatakan dalam surah al-ikhlas katakanlah wahai Muhammad Allah itu bersifat e esa ha, ini dari dalil yang kita ambil daripada al-Quran tetapi kalau kita nak fikir dari sudut akal bagaimana pula ah ha, kalau kita nak cari bukti dari sudut akal kita tengok dalam kotak yang warna pink tulisan warna pink tu ha? dalam kotak yang dalil akli itu dalil akli ni maksudnya apa dalil yang kita boleh fikir ha, maksudnya apa kita melihat aturan alam yang diuruskan dengan sistematik ha, maksudnya apa kalau kita tengok Matahari, bulan, planet-planet dekat dunia ni tak pernah pun berlanggar Tak pernah pun tiba-tiba nak pusing ikut arah yang lain kalau bumi tu dia pusing macam tu Macam tu lah dia pusing Kalau bulan tu hari dia, dia pusing ha? Kemudian Cukup 15, 15 hari bulan Islam Bulan itu mengambang Bulat penuh Tak pernah pun selain pada 15 hari bulan Tiba-tiba dia tak mau mengambang Dia kata eh boring lah mengambang Tak Semua itu diatur Diurus takbir dengan sistematik sekali Ah, kalau kita tengok malam, lepas malam berganti siang, siang berganti malam, tak pernah pula siang lepas siang, siang, lepas siang, siang, kadang-kadang jadi malam, kadang-kadang jadi siang. Eh, kenapa jadi macam tu? Mesti ada malam, walaupun sekejap, walaupun dia berada di kutub utara, walaupun berada di kutub selatan, walaupun malamnya sekejap, ataupun siangnya sekejap, tetap berlaku pertukaran antara siang dan, ma dan malam itu membuktikan bahawa ada satu kuasa yang mentadbir ada satu kuasa yang menguruskan semua benda ni ada satu kuasa yang memberi arahan kepada seluruh makhluk ini kalau ada dua tiga kuasa mungkin ada yang lain kata eh boring langkau asyik suruh pusing macam ni cuba pusing terbalik sudah pasti akan berlaku huru-hara dekat dunia ni mungkin ada tuhan yang kata katus lagi malamnya asyik malam je cubalah siang pula uh, dua tiga kali uh, kan susah macam tu sebab itu itu buktinya Allah itu bersifat tung tunggal maka tidak akan ada pernah pun berlaku per apa ni Perbezaan arahan Ataupun ada arahan yang lain ha, Yang kata oh Suruh bulan ni jadi macam ni Suruh matahari Tak payah bercahaya lah ha, Tak ada Tak pernah Kenapa? Itu aturan yang Satu kuasa telah menetapkan Matahari Tugas kamu pancarkan cahaya ha, Bulan Tugas kamu Pantulkan cahaya Bumi Berputarlah Ada makhluk yang hidup Di dalam bumi Yang dia hidup dan akhirnya dia ma mati. Okey, baik. Kemudian disebutkan lagi dalam itu iaitu hal ini membuktikan hanya Allah Tuhan yang mentadbir alam ini. Ah ha, macam saya sebut tadi. Jika Tuhan lebih daripada satu akan berlaku huru-hara di alam ini. Ha, ini disebutkan dalam buku ni dalam buku teks seperti juga yang telah saya bagi contoh tadi, ha, kalau ada dua tiga lebih daripada satu tuhan, lebih daripada ha, satu tuhan apa akan terjadi? Mungkin tuhan ni kata, eh aku tak naklah manusia ni hidung macam ni, biar hidung duduk dekat ha, tempat lain akan ha, susah. Aku tak naklah manusia ni ada kaki dengan tangan, biar dia bulat je kan susah. Ha, tetapi itu tidak berlaku manusia, kita tahu sifat manusia bagaimana ha, ada pun ada yang lain yang agak istimewa itu nak membuktikan kekuasaan Allah ha, kehendak Allah Allah nak menunjukkan kekuasaan Allah dan kehendaknya ke atas sesuatu baik yang kedua yang kita nak tahu ialah berkenaan dengan As-Samadu apa pula cikgu As-Samadu ni? As-Samadu maksudnya apa? Allah itu Maha pelindung Dan tempat tumpuan segala hajat Maksudnya apa? Disebabkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala itu Maha Esa Allah subhanahu wa ta'ala itu Tunggal Maka tidak ada tempat lain lagi Untuk kita memohon pertolongan Melainkan Allah Maka Kepada dia lah sahaja Tempat untuk kita memohon pertolongan ha, Dalam apa jua keadaan Kita nak minta doa Nak minta doa Kalau dua tiga Tuhan Kan pening Nak minta doa kat siapa Nak minta doa kat siapa Kan bila ada satu Tuhan senang Kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala sahaja Baik As-samadu disebutkan Allah Subhanahu wa ta'ala menusruti dalil yang dinakalkan yang diambil daripada al-Quran juga daripada surah al-ikhlas iaitu Allahus samad iaitu Allah ialah tempat bergantung makhluk manusia ini seluruh makhluk ini bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya sekarang dalam musim corona ada satu negara kita sebut teruslah negara China yang kata dia sangat hebat. Ha? Dia sangat berkuasa. Sampaikan kalau kamu tengok dalam dokumentari negara China ni cuba nak mewujudkan bulan, cuba nak mewujudkan matahari, cuba nak buat macam-macam yang nak melawan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah hinakan kita, Allah hinakan orang-orang yang sombong ini hanya dengan benda yang sangat kecil iaitu virus corona yang kita sebut sebagai COVID-19 sekarang ha, Bila Allah datangkan benda ni Apa yang terjadi? Mulalah kita rasa takut Mulalah kita rasa cemas Dan akhirnya apa yang kita buat? Apa yang manusia buat? Manusia berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Nah, kerana manusia tahu yang menurunkan bala ini, yang menurunkan penyakit ini adalah Allah dan kepada dialah sahaja tempat untuk kita merayu, memohon pertolongan agar penyakit ini disembuhkan. Baik. Kalau kita fikir dari sudut akal pula, macam mana? Ha, dalil akli. Dalil maksudnya apa? Bukti. Akli maksudnya apa? Daripada akal manusia. Kalau kita fikir-fikir ha? Allah ini menciptakan seluruh alam Kemudian Allah memberikan perlindungan kepada semua makhluknya Tak kira dia itu manusia ke ataupun binatang Kemudian maka sudah pastilah seluruh alam memerlukan Allah sebagai tempat bergantung sebagai saya sebagaimana saya sebut tadi ha, manusia ini memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita dilanda landa masalah kita datang virus corona ni kan oh ha, semua takut ha, yang dah aja satu pun tak boleh sekolah dah aja dua pun tak boleh sekolah umpamanya tahun 2020 ni kita sekolah separuh tahunnya kita baru semangat nak sekolah. Kita baru semangat lepas sekolah. Kita kata, ha, lepas ni nak buat Program yang lain pula, Alok pas ni nak belajar sungguh-sungguh, nak bagi dapat nombor satu dan sebagainya, macam-macamlah kan. Tetapi semua itu Allah nafikan Hanya dengan... Satu makhluk yang sangat kecil... Iaitu... Namanya... Coronavirus... Jadi kita tumpuan kita... Yang tadi... Kata nak dapat nombor satu... Yang tadi... Yang kata... Lepas ni nak lari peringkat... Dia dah menang peringkat... Zon... Dia nak masuk peringkat daerah... Dia nak menang peringkat daerah pula... Ada yang macam-macam lah... Yang dia punya impian dia... Lepas ni... Musim cuti sekolah ni... Nak pergi sini... Ha? bazar Ramadan ni contohnya kita nak membeli nak makan itu ini dan sebagainya tapi apabila datang benda ni apa kita buat kita semua lupakan benda tu kita berbalik kepada satu kuasa yang maha agung iaitu Allah Subhanahu Wa Taala kita bergantung pada dia kita bahaut kita tahu bahawa kita ni lemah kita ni tak ada apa-apa maka kita berdoa kepada Mike, kepada Allah Subhanahu Wa Taala Aa, jadi itulah pentingnya Allah itu Al-Ahadu supaya dia menjadi tempat yang bergan, bergantungnya kita kalau Tuhan itu banyak kita nak bergantung dengan siapa satu Tuhan kata Corona ni biar sampai 2-3 tahun Satu Tuhan kata Eh tak payah Kesian kat dia 2-3 bulan udah udahlah lah Kan Saat lagi ada pula kata Kita datang sekejap Datang sekejap Tak datang Kan pening Kita nak minta dengan siapa Kan? Ha, tapi bila ada satu kuasa, satu Tuhan, maka kita tahu datangnya penyakit ini daripada dia, kita minta tolong pun kepadanya sahaja. ah ha, macam tu juga benda yang lain tadi, kita sebut tentang alam semesta dan sebagainya. ah ha, semuanya bergantung dengan Allah SWT. Burung-burung bunyi cik-cik-cik pagi-pagi tu, sebenarnya mereka berzikir kepada Allah SWT. Kamu tahu tak? Iblis, iblis yang memang Allah nak campak dalam neraka tu, iblis yang Allah nak campak dalam neraka tu pun apabila Firaun mengaku bahawa dirinya Tuhan, dia pun lari pada Firaun. Punyalah takut. Kenapa? Kerana iblis tahu bahawa Allah pasti akan marah. Dia takut sekali lagi bila Allah marah dengan dia, dia sekali kena. Ah, ha, padahal dia ni memang ahli neraka iblis cumanya Allah tangguhkan hukuman ke atas iblis itu atas permintaan iblis untuk hidup sampai hari akhirat iblis tahu dunia ni ada pengakhiran hidup manusia ni ada pengakhiran iaitu sampai hari akhirat saja sampai hari kiamat sebab tu iblis minta sampai tu je dan Allah perkenankan Ha, sebab apa? Sebab Allah nak tengok siapa yang betul-betul nak beriman dengan Allah yang bersifat tunggal ini ataupun ada yang nak tunjuk hebat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. okey. Jadi sekadar itu dua perkara dalam unit yang kedua iaitu kita mengenali apa itu al-ahadu apa itu as-samadu. Jadi kalau dalam peperiksaan mungkin akan keluar soalan ha, berikan maksud Al ahadu, sila pilih maksud al ahadu. Ah ha, dia buat ah, ha, seperti yang tertulis di sini. B mungkin tulis benda lain. C mungkin tulis benda lain. Ataupun dia akan tukar dua tiga perkataan. Contohnya e, al ahadu bererti Allah maha esa. B, al ahadu bererti Allah ad mempunyai uh, kuasa. Ha, dia ditukar pula maksudnya kalau kita tak faham maksud kita kata uh bilakut ah ha, sedangkan maksud al-ahadu ah ha, al-ahadu ha, mudah nak faham kita belajar bahasa Arab masa belajar satu kamu belajar nombor satu apa wahid jadi al-ahadu ini berasal daripada perkataan wa wahid itu berasal daripada perkataan al eh, berasal daripada perkataan ahadu iaitu satu tunggal ha, sebab itu nombor satu itu ialah wahid jadi nak faham wahid Allah ni apa? wahid satu satu je tiada Tuhan selain daripada al Allah baik yang kedua mungkin soalan dia akan tanya ha, surah apakah yang menyebutkan tentang sifat Isa Allah A. surah Al-Ikhlas B. surah al Al-Alaq C. surah Al-Falaq Haa pilih ABC. Kalau kita tak tahu, kita tak boleh nak jawab. Tapi kalau siapa yang dengar video ni, dia dah tahu bahawa Allah sebutkan tentang Allah ini Maha Esa dalam surah Al-Ikhlas ayat yang pertama iaitu A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ha, okey, baik. Kalau dia suruh bagi pula uh, dalam dalil akli macam yang dalam buku teks ni dia tak akan cerita pasal benda lain dia tak akan bagi contoh benda lain jangan risau murid-murid kenapa kita pun tahu Orang yang buat soalan pun tahu bahawa yang nak jawab ini adalah dajah dua. Yang nak jawab ini dajah dua. Bukan tingkatan dua. Ataupun dua puluh tahun. Ha, jadi, semuanya berdasarkan buku teks. Jadi, ibu-ibu, bapa-bapa yang ada sekali dengan anak-anak yang dengar benda ni pun, jangan risau. Semuanya berdasarkan buku teks sahaja. Baik. Kemudian, As-Samadu pun sama. Biasanya soalan yang akan keluar ialah tentang pengertian. Dan kemudian dia akan tanya pula dalil. Dia tak suruh tulis dalil daya dua ni dia tak suruh tulis, dia tak suruh tulis. Tapi mungkin dia suruh pilih. Ha, A allahus Samad. B lam yalid wa lam yulad. C wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana satu? Ha, mungkin dia buat macam tu. Jadi kita kena tahu dalil nakli Dali nakli itu apa? Naqal Naqal ni dalam bahasa Arab, murid-murid Naqal itu dalam bahasa Arab Apa maksud Naqal? Naqal itu ambil Ambil daripada mana? Daripada Al-Quran ataupun Hadis Dalam bab ini, dia ambil daripada Al-Quran uh, Bukti yang diambil daripada Al-Quran Iaitu dalil nakli Kalau dia datang hadis dua ya Dalil nakli ni dua ya boleh Iaitu sama ada daripada Al-Quran Ataupun hadis ha, Kalau selain daripada tu Dinamakan sebagai dalil akli Dalil tu apa? Dalil tu bukti Akli tu apa? apa? Ha, pemikiran Bukti yang boleh fikir Yang kita fikir Tentang macam mana Allah ini bersifat dengan sifat as-samadu ataupun Allah ini al-ahadu. Ah, okey macam mana? Semua faham? Insya-Allah faham. Kalau tak faham dengar berulang kali insya-Allah akan faham. Kalau bahasa saya rasa susah dengan bahasa yang saya gunakan, boleh minta panduan, bantuan daripada ibu ataupun bapa. Haa, atau juga siapa-siapa je lah Yang boleh bagi penerangan yang lebih kepada kamu supaya kamu faham apa yang disampaikan oleh saya. Jumpa lagi dalam video akan datang. Wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.